Kita telah melaksanakan advokasi Orang Patuh ni sejak 5 hari bulan yang lalu apabila JPJ telah diberikan kuasa lah oleh Kementerian Kesihatan, oleh Menteri, YB Menteri Kesihatan untuk mengeluarkan kompaun. Ya, mengeluarkan kompaun kepada ke atas kesalahan-kesalahan yang tak patuh SOP. Ya. Bermula pada 13 hari bulan 7 yang lalu, kita telah buat operasi Orang Patuh fokus kepada bas-bas kilang lah, ya, bas kilang. Dan untuk makluman semua juga, daripada sejak pemeriksaan yang kita buat daripada 13 hari bulan sehinggalah pada hari ini, kita telah memeriksa sebanyak 1,035 buah kenderaan lah. 1,035 buah kenderaan sepanjang 4 hari kita laksanakan Orang Patuh ini. Dalam Orang Patuh ini juga kita telah mengeluarkan dua kompaun, ya. Dua kompaun di bawah Seksyen 11-5 atau Pencegahan dan Pengawalan Penyakit Jangkit 1988. Kesalahan pertama yang kita kesan iaitu syarikat telah gagal mematuhi peraturan 15 iaitu Peraturan Pencegahan dan Pengawalan Penyakit Berjangkit Langkah dalam Kawasan Tempat Berjangkit, yang mana orang OKK ini telah gagal memastikan kapasiti 50% penumpang, ya. Dia telah bawa lebih daripada 50% penumpang, ya. Daripada tempat duduk 44 yang dibenarkan, sepatutnya dia boleh bawa 22, tapi dia bawa lebih 30 orang penumpang, ya. Itu kesalahan pertama. Dan kita telah keluarkan kompaun sebanyak 25,000 lah bagi kesalahan itu. Kesalahan yang kedua yang kita kesan pada pagi ini adalah kesalahan yang sama juga di bawah Seksyen 11-5 atau 342, juga membawa penumpang melebihi daripada had yang dibenarkan, ya. Iaitu dia membawa 19 penumpang daripada tempat duduk yang dibenarkan adalah 14 sahaja, ya. Daripada tempat duduk yang dibenarkan ada 14, tapi dia bawa 19 penumpang. 28 penumpang, sorry, ya. Tapi memandangkan syarikat bas ni adalah enterprise, syarikat enterprise, jadi kita keluarkan saman di bawah kategori individu iaitu sebanyak RM5,000, ya.